Okay, so kita start with chapter 1, Introduction to Object-Oriented Programming. Okay, macam saya beritahu tadi, penting untuk kamu memahami konsep objek. And then macam mana kita nak applykan objek tu ke programming. Learning outcome at the end of this topic, you should be able to know the elements of an object. Okay, ini yang saya katakan penting ni. Bila mana kita kata object, so what are the elements of the object? Okay, and then differentiate between objects and classes and understand the characteristic of OOP. Okay, so that we can do the coding based on object-oriented programming. Okay, why OOP? Okay, because it can save development time and cost by reusing code. Okay, once an object class is created, it can be used in other applications. Okay, kita menggunakan object-oriented programming ni sebab dia dapat jimat masa dan kos kerana kita boleh reuse the code. Reuse the code. Okay, for example, kalau kamu masih ingat untuk selepas kita ada bahagian karakteristik object-oriented programming yang melibatkan inheritance. Kan inheritance, kita ada parent class. Okay, so parent class tu kita dah buat coding apa semua. And then coding tu kita boleh gunakan balik kepada child class ataupun sub class. Kan, maksudnya kita boleh reuse the code. Jadi secara tak langsung kita boleh jimatkan masa dan kos lah. Kita tak perlulah nak mengambil masa untuk kita type balik coding tu and then type balik method tu. Okay, kita boleh inherit daripada parent class saja. Okay. And then kita juga ada method overloading yang mana kita boleh menggunakan nama method yang sama, cumanya operation di dalam dia sahaja yang berbeza. Okay. So apa yang saya nak katakan di sini adalah kita boleh reuse the code. So that's why kita menggunakan konsep object-oriented programming. And then easier debugging, classes can be tested independently. Okay. Bila kita buat object class definition, okay, kita akan ada beberapa kelas, kan? Kita ada satu main class untuk menjadi sebagai application ataupun interface punya kelas. And then kita ada kelas object class definition. Okay, yang mana kita ada kelas-kelas yang lain untuk mewakili ataupun sebagai blueprint kepada objek tu. Kan, kita ada kelas person, kelas vehicle, and then kelas apa lagi. Okay, so setiap kelas ni kita boleh test dia secara independently, maksudnya secara satu kelas. Okay, kita tak perlu boleh untuk kita combine semua kelas ni dalam satu kelas, kan? Kita boleh combine object class definition ni dengan main class, tetapi bila kita nak testing, kita nak compile, and then kalau ada error, kita nak trace error, and then kita nak solve the error, kan? Kita nak buat perubahan, kita nak buat correction tu, dia akan jadi lebih complicated. So bila object oriented ni, kita boleh pecahkan mengikut kelas-kelas dia masing-masing. Jadi kita boleh test, kita boleh compile mengikut kelas tersebut, kelas masing-masing. Jadi bila mana kita boleh asingkan dan kita boleh test atau compile mengikut kelas tersendiri, bila kita detect error, kita buat correction, and then kita compile sekali lagi, dia akan lebih mudah lah berbanding kita combine ke semua code. So that's why kita menggunakan object oriented. Okay, sebab kita boleh test mengikut kelas. Okay, so bila kelas ni kita pecahkan jadi kecil-kecil kan, so mudahlah kita nak trace error, nak buat correction, and then kita nak ensure that it can be run smoothly lah. Okay, and then reuse object has already been tested. Okay, so bila kita nak reuse balik coding tu dah ditest, so kita tak perlu dah test. Programming basic. The fundamental aspect of OOP is that a computer program is composed of a collection of individual units or objects. Okay, so dalam satu program, kita boleh melibatkan beberapa objek. Okay, kita boleh create beberapa objek untuk digunakan dalam satu program. So that's why kita menggunakan konsep object-oriented programming. Kalau kamu faham konsep objek, okay, dalam objek dia ada beberapa variable.
Maksudnya satu objek tu boleh represent beberapa variable dan beberapa method untuk satu objek. So dia lebih tersusun lah. Lebih mudah untuk kita buat coding, kita nak organize the coding, the program tu. Okay. What makes an object? Kenapa kita menggunakan objek kan? Kenapa kita tak payah buat objek? Kita just menggunakan variable saja. Tak perlu kelaskan variable tu mengikut objek. Object has identity. Okay, it act as a single whole. Okay. Bila dia ada identity ni, maksudnya dia ada dia punya attribute dia dan dia ada dia punya method dia. Okay. Untuk melambangkan objek tersebut. Okay, dia ada identity dah. And an object has state. It has various properties which might change. Okay, state ni sama dengan attribute yang ada oleh objek tu. Cumanya attribute yang boleh berubah tu kita kenalikan juga sebagai state. Keadaan. Kan? Keadaan. Keadaan yang mana attribute ataupun attribute tu dia boleh berubah mengikut kepada method yang kita gunakan. Okay, contoh kita bagi initialization. Kita bagi value 0 untuk total yang pertama. Kan? And then bila kita buat another calculation, total tu akan berubah lah. Dia akan bertambah. So, bila attribute tu berubah, kita kenali ia sebagai state. Okay, dia berubah. And then an object has behavior. It can do things and can have things done to it. Behavior, tingkah laku. Kan? Objek. Sesuatu objek tu dia ada tingkah laku. Apa yang dia boleh buat? Ataupun apa yang kita boleh buat dengan objek tu. Kan? Ataupun dalam bahasa codingnya kita kenali sebagai method lah. Okay. Dalam Java kita kenali behavior ni sebagai method. Apa yang kita boleh buat, apa yang objek tu boleh buat ataupun apa yang kita boleh buat untuk objek tu. Okay. Itu adalah behavior. Okay, object are key to understanding object-oriented technology. Okay, sebab itu penting untuk kita faham objek ni. Sebab kita akan menggunakan object-oriented technology ataupun object-oriented programming. In real life, things that you see such as cars, trees, cats, mobile phones and so on are objects. Ini contoh-contoh objek lah. Car, tree, cat, mobile phone. Sebab apa? Sebab setiap objek ni dia ada dia punya state dia. Okay, dia ada dia punya attribute yang boleh berubah-ubah. Ada dia punya behavior dia. Ada dia punya tingkah laku. Okay, apa yang dia boleh buat dan apa yang boleh dibuat kepada objek tersebut. Dan ada identity dah. Okay. Kita tahu, bila kita tengok attribute ni, kita tahu, oh itu car, oh itu tree, itu cat, and so on lah. Okay. So ada objek, ada ketiga-tiga elemen ni. States, behaviors and identity. Okay. So kamu fahamkan itu dulu. And then next kita akan apply dia dalam bentuk programming. Elements of an object, attribute or state. Okay, macam saya beritahu tadi, attribute ataupun state. Attribute boleh jadi tak berubah ataupun boleh berubah. State adalah attribute yang boleh berubah. Okay, kita boleh ubah value dia. Properties used to define characteristics of the object. Okay. And then we have behavior, means the object can perform actions and can have actions performed on it. Apa objek tu boleh buat dan apa kita boleh buat untuk objek tu. And then identity, means the object can be called and used as a single unit. Identity maksudnya combination of attribute and behavior. Kan kita combine dua-dua ni, kita tahu oh objek ni ada attribute ni dan dia boleh buat behavior dia yang ni. So kita tahu oh itu adalah identity untuk sesuatu objek. Sebab apa? Sebab dia attribute sekian-sekian, dia ada behavior sekian. Okay. So kita tengok attribute. We use it to save the information of object. Okay. Every object was different of attribute such as type, quality. Okay, so kalau kita tengok objek car kan, class car, in class car, maksudnya dalam objek car. Apa atribut yang ada adalah color, category and type. Okay. Color, category and type. Ini adalah atribut. Color, category, type. Manakala red, blue ni adalah value dia ataupun data untuk color ni.
Red and blue adalah value ataupun data untuk color. Sama juga spot, turbo, door. Ini adalah data untuk attribute kategori. Type, proton, prodoa. Data untuk kategori type. Okay. So, kamu kena faham konsep attribute ni. Okay. Kadang ada student yang confused. Dia confused. Dia ingat red and blue ni attribute. Okay. Red and blue, spot and so on ni, ini adalah bukan attribute ni. Ini adalah value ataupun data. Attribute dia ni. Contohnya color, category and type. Kamu kena bezakan. Okay. Bezakan antara attribute dan juga value tu. Jangan confuse, jangan tertukar. Okay, sebab apa penting untuk kamu faham ni? Sebab nanti bila kamu nak buat projek kan, kadang ada student dia silap faham, dia pergi ambil data ataupun value ni, dia buat sebagai kelas. Salah lah. Okay. And then state, attribute yang boleh berubah. Attribute also can describe about state of object. Maksudnya attribute tu dia tak tetap. Kan dia kita panggil apa? Dia boleh berubah-ubah. Okay, state ni. For example, gear, current gear. Kan kalau kereta tadi kan, kelas car tadi, kita ada attribute current gear. Current gear, bila gear ni, takkan gear tu dia start dekat satu saja kan. Dia akan berubah lah daripada satu, and then dia boleh ubah ke 2, 3, 4, 5. Bergantung kepada method yang kita buat. Bergantung pada behavior kita buat. Behavior tu akan menentukan perubahan state tu kepada nilai yang apa. Okay. Current gear adalah attribute. 1, 2, 3, 4, 5 ni adalah value dia ataupun data. Okay. Sama juga engine. Engine adalah attribute. Value dia on ataupun off. Ada dua. On atau off. This attribute will declare as variable. Okay, so attribute dan state ni dalam coding kita akan declare dia sebagai variable. Okay, contoh current gear kan. Kita tengok gear dia menggunakan nombor bulat. 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Round number. Tak ada titik perpuluhan. Jadi kita kena value dia sepatutnya adalah integer lah. Jadi kita declare int current gear. Okay, and then stop. And then the value ni akan ditentukan lah nanti mengikut method ataupun input yang kamu minta pada user. Okay, so dia akan boleh berubah-ubah. Okay, real world object. For example, person. Okay, person. Okay, jadi bila kita ambil person ni sebagai objek, so macam mana kita nak describe? To describe a person, okay, bila person ni apa yang melambangkan person adalah, apa yang melambangkan seseorang tu adalah dia ada name, and then gender, age, occupation. Ini adalah dia punya identity, kan? Bila kita tengok person, dia mesti ada name, dia mesti ada gender, age, occupation and so on. Okay, so itu adalah attribute untuk person, for example. Okay. And then a person can do, behavior dia, method dia, apa person tu boleh buat. Dia boleh eat, drink, sleep, walk and so on lah. Okay. So ini adalah attribute. Okay. And then kita tengok sini dia bagi contoh ada tiga objek person. 1, 2, 3 ni adalah objek untuk person. Okay, jadi objek untuk person ni dia ada attribute dia kan. Name, gender, age, occupation, and then dia boleh eat, drink, sleep, walk. Okay. So, ini adalah attribute. Ini adalah method. Jadi, value dia, data dia. Untuk objek pertama ni, dia punya name adalah Jane. Gender adalah female. Age 19, occupation student. Ini adalah value ataupun data dia. Okay. Jangan confuse. Ini bukanlah attribute, tetapi ini adalah value kepada attribute ni. Name, gender, age, occupation. Value. And then bawah ni sepatutnya dia tambahlah method kan. Apa yang Jane ni boleh buat. Eat or drink or sleep or walk. Okay, ni objek kedua kita ada Emma, female, 45, doctor. Ini adalah value. Okay, value dia. Data dia. Data untuk attribute ni. Okay, sama juga ini. So, kamu kena make sure kamu faham lah.
apa perbezaan antara value dan data dengan attribute. Okay. Jangan confuse. And then car, kita ada car, and then another type of car. Okay, all of this under the same category because it can have behavior ataupun method move. Car use normal engine to move. Okay, so ketiga-tiga car macam tadi dia beritahu untuk car ni dia ada current, gear and engine kan. Okay, so type of engine, okay, car use normal engine, Ford use V engine, Honda use iVTEC technology to move. Itu kategori type of engine. So ketiga-tiga objek ni of course lah tergolong dalam kategori objek car. Okay, next saya tengok behavior. Okay, method. Okay, behavior ni dalam programming kita panggil sebagai method lah. Okay, cumanya untuk objek ni nak relate dengan objek, behavior tu adalah method. Method adalah behavior. It can tell what the process can do or will be. So objek tu dia boleh buat apa? Okay, dia boleh, contoh kereta tadi dia boleh start engine, speeding, change gear and stop. Contoh. Okay, so kita transfer lah behavior ni ke bentuk coding nanti untuk car kan. So untuk start engine apa yang dia perlu buat, untuk speeding apa dia perlu buat dalam dia. Okay, nama method start engine. Dalam method tu apakah statement ataupun apakah yang perlu dilakukan untuk start engine, apa yang perlu dilakukan untuk speeding, apa yang perlu dilakukan untuk change gear dan apa yang perlu dilakukan untuk stop. So dalam dia akan adalah arahan-arahan untuk buat behavior-behavior ni. Okay. An air conditioner at MK7 is an object. So for example dalam Makmal 7 kita ada aircon. So aircon ni adalah objek lah. Okay. Dia punya state, keadaan turn on. Keadaan dia sekarang adalah dalam keadaan on. Attribute dia. Okay, state dia sekarang on. And current temperature is 20 degree Celsius. Okay. So behavior yang kita boleh buat adalah change the temperature level. Method yang boleh kita buat untuk aircon ni adalah change temperature level ataupun kita nak switch on the state, the current state ni. Sorry, switch off ataupun kita nak switch off. Okay, sebab sekarang dia on kan. So untuk mengubah state dia kita boleh off dan juga kita boleh set temperature ke another level, another degree. Sama ada nak lebih sejukkan atau nak lebih panaskan. Okay, so ini adalah dimasukkan dengan state ataupun attribute dan juga behavior. Apa yang dia boleh buat. Okay, behavior itu adalah method. So kita ada sini Siamese cat. Okay, dia punya state, keadaan dia ataupun attribute dia, dark brown colours on its face, ears and feet. Ini apa adalah keadaan dia, state dia kan. Behavior apa yang dia boleh buat adalah playing, fighting and hunting. Ini tingkah laku dah lah, method dia. Method yang cat ni boleh buat, playing, fighting and hunting. Okay, kita ada 3 different cats. Okay, there are 3 different cats which 2 of them are same type. Okay, kalau kita tengok stimulus lalu, kita dapat tahulah cat yang pertama dan ketiga ni adalah jenis yang sama. Okay, yang ketiga ni jenis lain lah. What makes them different? Their state. Kalau kita tengok di mata kasar pun kita nampak keadaan dia, state dia, attribute dia. Antara ketiga-tiga ni nampak perbezaan kan. Yang mana beza, yang mana sama. Behavior and identity. Dia punya behavior pun boleh jadi berbeza dan juga identity pun berbeza lah. Okay. Okay, masih lagi cat. Different type of cats share the same behaviors. Okay, sebab kesemua cat ni dia ada behavior untuk bermain, okay, playing, hunting and eating. Okay, so common lah untuk cat punya behavior ni. Okay, car pula. Kita ada car and then kita ada ni 3 different types of car. Kan? Kita ada compact car and then sedan car and SUV car. Okay, ada
ada attribute yang berbeza. Okay, behavior dia berbeza atau tak? Okay, kita tengok ni. What are these objects have in common? Okay, kita ada property lah. Property, attribute dia, color, type of usage, number of status. Okay, property ni juga adalah attribute lah ataupun state lah. Untuk kereta-kereta ni kan, sepatutnya vehicle ni dia tak boleh guna car sebab kita ada bus dan juga van. Okay, so property yang sama adalah color dah. Sorry, bukan sama. Maksudnya apakah property yang ada untuk untuk kesemua vehicle ni. Kesemua vehicle ni dia ada color lah kan. Type of usage and number of seaters, and then behavior dia move and speed. Okay. What are the different states, attributes, properties, values? Okay, value dia yang berbeza. Okay, value. Setiap kenderaan ni ada color yang berbeza, type of usage yang berbeza, and number of seaters yang berbeza. Behavior depend on the states and identity. Okay. So dia berbeza lah mengikut state and identity. So that's why kalau kamu tengok di sini, kalau dia ada attribute yang sama, kan, kalau sesuatu objek tu dia ada attribute yang sama, okay, dia ada color, type of usage, number of seaters, for example, kita boleh kategorikan dia sebagai satu objek yang sama. Okay. For example, kita letakkan dia sebagai vehicle. Okay, and then vehicle tu akan jadi super class. Kan, kalau kamu ingat lagi, attribute yang sama untuk objek tu, kita boleh kelaskan dia sebagai super class. Okay, and then bila ada super class ni, kita boleh buat subclass pula ataupun child class. Child class ni dia ada attribute yang sama dan pertambahan satu ataupun lebih attribute yang lain untuk membezakan antara subclass ni dengan subclass yang lain. So contohnya sini dia bus kan. So bus ni apa yang membezakan dia dengan kereta dengan van kan, ataupun dengan kereta biasa ni? Dia mesti ada satu unique attribute yang membezakan child class dengan super class. Okay. Okay, a group of animals or things that are similar in some way, they share the same attributes and behaviors. This group of object represents a class. Okay, jadi dengan adanya konsep objek ni lah kita akan gunakan ia untuk membuat kelas, objek kelas dalam Java coding. Okay. Kita menggunakan konsep objek ni yang ada attribute, state and behavior and identity ni. Okay, ada karakter lima ni kita nak applykan dia dalam konsep kelas dalam Java programming. So sebab tu penting untuk kamu memahami attribute dan state tu macam mana, behavior tu macam mana, and identity tu macam mana. Okay, sampai sini okay tak? Clear tak? Anyone? Okay ya? Alright. So kita proceed. Alright, so tadi adalah konsep berkenaan dengan objek. Sekarang kita dah nak move ke bentuk programming pula, ke programming punya realm, okay, programming punya perspektif pula. Okay, so basic terminology, object, usually a person, place or thing, a noun. Okay, a person, place or thing, sesuatu objek kan, a noun, kata nama. Okay, kata nama, noun. And then instance, same like object but instance has value. Okay, objek dengan instance ni adalah benda yang sama, cumanya instance ni adalah objek yang dah ada value. Okay, for example, age equal to 22. So dia dah ada value. So bila dah ada value, kita kenali objek tu sebagai instance. Okay, kalau kamu jumpa soalan kan, soalan bercakap ataupun dia tulis itu instant. Maksudnya instance tu kamu kena create satu kelas objek yang dah ada value, dah di-assign value. Equal to 22. Okay, kalau dia int age sahaja tak ada value, itu adalah objek. Tetapi bila dah ada value, kita boleh panggil dia sebagai instance.
Okay. And then method and action performed by an object. Okay, verb, kata kerja. Okay, method ni mesti kata kerja. Sebab dia behavior, tingkah laku kan. So, kita kena kata kerja lah. Uh, calculate. Lagi apa lagi? Display. Lagi apa? Playing. And so on. Okay. Maksudnya kata kerja. Kita gunakan untuk method. Attribute, description of object in the class. Okay. Attribute ni apa tadi? Attribute tu characteristic of the object. Okay. Apa yang melambangkan objek tu. Dia punya character. Okay. Object. And then class, a category of similar objects such as automobiles doesn't hold any values of the object attributes. Okay, and then class ni adalah representation of object dalam bentuk Java programming. Okay. Uh, kita ada objek real world kan, and then kita nak transform, nak move ke bentuk Java coding ni, kita akan convertkan dia ke bentuk class. Okay. Class ni dia macam representation of object dalam Java programming. An object has state, descriptive characteristic, and behavior, what it can do. Okay. The state of a bank account includes its account number and its current balance. Contoh untuk bank dia ada account number dan current balance sebagai state dia ataupun attribute dia. The behavior associated with bank account include the ability to make deposits and withdrawal. Okay, so bank apa yang dia boleh buat adalah deposit. Deposit money ataupun withdraw. Cash withdrawal, keluarkan duit kan. So bila dia deposit money, current balance akan bertambah. Withdraw, current balance akan berkurang. So state untuk current balance ni dia akan berubah-ubah mengikut behavior of the object lah. Okay. Note that the behavior of an object might change its states. Behavior objek ni boleh mengubah state objek tersebut. Class. Object is defined by class. So untuk kita menggunakan objek ni, kita kena buatkan dia dalam bentuk kelas. Okay, dalam Java kita akan buat dia dalam bentuk kelas. A class is the blueprint of object. Okay. The class uses methods to define the behaviors of the object. So untuk objek tadi real world dia ada behavior. Okay, tapi dalam kelas dalam Java kita akan kenali behavior ni sebagai methods. Apa yang dia boleh buat. The class that contains the main method of a Java program represents the entire program. So dalam kelas, kalau dia ada main method, public static void main. Kalau ada public static void main, maksudnya kelas tersebut adalah main class. Okay. So main class ni dia akan compile, dia akan merangkumi semua kelas-kelas yang terlibat dalam Java program tu. Okay. Sebab apa dia merangkumi? Kamu boleh buat kelas objek, kamu boleh combine sekali dengan satu kelas dengan main class. Okay, tetapi macam saya beritahu tadi lah, kalau ada error, kita nak trace error tu susah dan kita nak buat correction pun susah sebab kita nak kena check the whole things inside one class. So lebih mudah kalau kita pecahkan kelas tu mengikut objek kan. Okay, tetapi bila kamu pecahkan di main class tu, dia akan ada nama-nama method kelas-kelas yang lain. Dia akan panggil nama-nama method daripada kelas-kelas yang lain. So that's why dia beritahu di sini main method of Java program represent the entire program. Sebab dia merangkumi semua program. Walaupun kita tak combine ke semua kelas dalam satu kelas main method, main class. Tetapi dalam main class tu dia akan ada panggil method-method daripada kelas-kelas yang lain. Okay. A class represents a concept and object represent the embodiment of that concept. Kelas ni adalah konsep, satu conceptual, satu benda yang kita bayang objek yang real world, kita move kepada bentuk digital sebagai konsep kan. Kita menggunakan konsep dah yang mana objek ni dia ada attribute dan behavior. Kita convert dalam kelas, dia akan dikenali sebagai attribute dan method. Okay. Multiple object can be created from the same class. Same class boleh create beberapa objek yang berbeza. Okay. Kalau kamu ingat proses nak create class kan. So dalam main method, main class kita boleh create
lebih daripada satu lah. Okay, banyak objek. Okay, the difference between class versus object. Okay, class ni template. Okay, objek ni thing both tangible and intangible. Objek ni boleh jadi sesuatu yang boleh disentuh ataupun tak boleh disentuh. Okay. And then class represent the, okay, contoh yang boleh sentuh tadi person, cat, car kan. Yang tak boleh disentuh adalah bank account kan. Bank account tu something yang berbentuk konsep lah kan. Bukan kita boleh sentuh pun, tapi kita boleh gunakan dah. So, ia juga tergolong dalam objek. Represent the common structure and behavior shared by the same type is comprised of data and operation that manipulate this data. Okay, so benda ni di objek dia buat benda ni, tetapi bila di class kita change dia kepada structure of common structure which is the attribute and behavior. Okay, a collection of object of similar type. Okay, objek yang jenis yang sama kita buat dalam satu kelas yang sama. Okay, must be defined before creating an instance of the class. So kelas ni kita kena buat objek kelas dulu sebelum kita nak create dia dalam main class kan. Sebab tu bila kita nak compile, bila kamu buat Java coding, kamu kena siapkan dulu objek class definition. Okay, kamu kena siapkan dulu kelas person, kena siapkan dulu kelas cat, kena siapkan dulu kelas vehicle. Baru kamu buat kelas main method. Okay, sebab di main method tu kita akan create objek tu kan. New person equal to new sorry. New person new P equal to new person. Kurungan kan. Maksudnya kamu create objek person. Tetapi sebelum kamu create objek person di main class, make sure kelas person dah siap. Kelas person dah siap, baru kita boleh create objek tu. Kan? Sebab apa? Sebab kelas ni adalah template ataupun blueprint. Template dah kan. Sebelum kamu siap template, kita tak boleh create lagi. Kena siapkan template dulu, baru kita boleh create objek tu. So, proses ataupun flow, step kamu nak compile dalam Java kan, pun penting. Okay, kadang-kadang kamu compile main kelas dulu, tapi awak error kan. Sebab apa? Sebab kamu tak compile yang kelas lagi. Kamu pergi compile yang main kelas dah kan. Tak boleh. Kena compile kelas dulu, objek kelas dulu, baru boleh compile main kelas. Sama juga bila kita dah buat inheritance, ada parent class and child class kan. Kena compile parent dulu. Lepas tu baru compile child. Baru flow dia betul. Kan ni kalau kamu compile child class dulu baru parent, dia tak boleh dia akan error. Sebab child dia menggunakan attribute ataupun method dalam parent. So apa-apa kita kena compile yang utama dulu. Okay. It's called an instance of a class. Objek ni bila dia dah bila objek tu dia dah ada value kan. So that's why we call it as instance of a class. Okay, share the same attribute and behavior. Kita kamu tengok sini komputer. Kita ada komputer jenis desktop. Flat screen kan, flat screen komputer, laptop dan desktop. Okay, ketiga-tiga ni share same attribute and behavior. So dia tergolong dalam komputer. Sama juga ni. Ada lelaki, perempuan, tua, muda, bangsa lain, warna kulit lain kan. Tapi attribute dan behavior dia sama, so dia tergolong dalam people. So penting untuk kamu faham ni sebab apa? Sebab saya tengok sebelum ni bila buat projek kan. Contohnya vehicle. Main class dia vehicle. And then dia create objek animal, cat. Macam tak kena kan. Vehicle, cat. Dia macam tak kena. Ataupun satu business, and then dalam business tu dia punya objek adalah benda lain. Dia menggunakan attribute kan. Jadi macam tak kena. Dia macam tak relate. Objek tu tak betul. Proses penggunaan objek dalam object programming tu tak betul. Jadi salah lah. Okay. Kadang tu, okay, dia menggunakan kelas vehicle. Dalam vehicle ada color sebagai attribute dia kan. Tetapi dia menggunakan color tu dia buat sebagai subclass.
ataupun dia buat sebagai satu objek yang lain. Jadi salah lah. Okay, vehicle and then color pula sebagai objek. So tak ada, memang tak relation, tak relate. Bukan objek yang sama, bukan objek. Okay, dia menggunakan attribute sebagai objek. Jadi salah. Attribute adalah attribute, objek adalah objek. Objek dia ada attribute. Okay. So konsep tu kamu kena faham untuk make sure kamu buat satu object oriented programming yang betul lah. Okay, jangan salah konsep. Okay. Jangan pula jadikan attribute tu sebagai objek. Sedangkan attribute tu adalah karakteristik of that object. Jadi salah. Ini adalah dalam bentuk yang mudah lah kan. So nanti bila kamu nak buat dalam projek, kamu dah buat business. Contoh bisnes perniagaan something-something kan. Make sure kamu classify betul-betul objek. So apakah attribute dia, apakah method dia. Okay. And then kalau ada child class, tengok. Make sure child class tu adalah they share the same attribute and behavior dengan parent class. Bukan child class tu attribute. Kena make sure kamu identify. Siap-siap. Identify betul-betul. Okay, example 6 students. Okay, untuk kita ada object student. Okay, object student ni, dia punya ID adalah 123, name dia Ahmad, program CS110. Okay, dalam kelas, kita buat macam ni. Kita buat blueprint dah. Konsep dah. Student. Dia punya attribute adalah student ID, student name, student program. Ini adalah attribute dia. Untuk kita store value ni. Ni data. Okay, data. And then method dia, set ID, set name, set program. Maksudnya kita nak setkan ID dia apa, set name dia apa, set program dia apa. So set kan, so kata kerja, method. Untuk membezakan method dan attribute adalah, kamu tengok, untuk method dia ada kurungan. Okay. Untuk attribute tak ada kurungan. Okay, so kalau kamu tengok tak ada kurungan tu, kamu okay, itu adalah attribute. Kalau ada kurungan adalah method. Okay, kenapa method ni ada kurungan? Sebab dalam kurungan ni boleh jadi kita nak pass message ataupun kita nak pass attribute. Okay, kita nak pass input data melalui dalam kurungan ni lah. Kalau tak ada tu maksudnya dia tak pass lah. Kalau ada data dalam kurungan ni maksudnya apa value dia nak pass tu dia letakkan dalam kurungan. Sebab itu method ada kurungan. So variable represent the data, attribute, and set of properties. Method represent the behavior, a sequence of instruction that the class or object needs to follow. Okay. Object or instance of the class that has property values. Okay, object ni bila mana object ni dia dah ada value, kita kenali dia sebagai instance lah. Okay, dia dah ada ID, dia ada name and program. Kita dah ada dah value dah 123 Ahmad CS110 ni. So object ni adalah instance. Yang mana kelas adalah blueprint untuk represent objek ni. Apa yang perlu diisi. Okay. So, objek bila kita create bila kita create objek ni, dah ada attribute, dah ada method kan. Takkan kita nak biar macam tu kan. Dia tak boleh jalan sendiri. Dia tak boleh tiba-tiba run sendiri. So, untuk membolehkan ia beroperasi, dia kena ada message. An object can't exist on its own. An object communicates with other object. Therefore, a message is used to instruct a class or an object to perform a task. So, bila kita run the program, dia mesti ada message yang kita pass. Ataupun value yang kita masukkan dan kita pass. An object or class only respond to messages that it can understand. Message must match the method that it possess. Okay, so message tu kenalah bersesuaian dengan method yang digunakan kan. So set ID, of course lah kita kena pass ID kan. Tak boleh set ID kita pass name. Kan, set ID kita pergi pass Ahmad. Dia akan jadi error lah. Kan, set name kita pergi pass program. So dia akan jadi error, tak boleh. So message ataupun data yang kita nak pass tu make sure bersesuaian dengan method yang kita gunakan. A list of messages is called an interface. So message yang kita dapat ni kita call dia sebagai interface. Okay, next kita tengok pula characteristic of object oriented programming. Apa yang kamu akan belajar untuk sambungkan.
untuk semester ni, okey, kalau kamu ingat lagi, kita ada abstraction, okey, abstract class, encapsulation, inheritance, polymorphism. Ni lah karakteristik kita akan belajar untuk semester ni. Okay, so kalau kamu selepas kurang faham, so make sure kali ni kamu lebih faham. Okay, cuba fahami daripada peringkat awal. Okay, and then cuba fahami macam mana kita nak implement, nak gunakan dia dalam bentuk coding. Cumanya untuk chapter 1 ni saya akan explain secara general dulu. Nanti kita akan masuk topik-topik yang berkaitan, kita akan discuss secara detail. Okay, so abstraction, designing classes. The creation of software module contain relevant characteristic of the object to be represented, simplified view of the object while hiding away all the unnecessary details. Abstract ni maksudnya kita tunjukkan benda-benda yang penting saja. Benda-benda yang tak penting kita simpan, kita sembunyi daripada pengguna. Okay, kita akan membuatkan satu coding tu lebih mudah. Okay, sebab apa? Sebab kita tak tunjuk pun benda-benda yang complicated ni. Benda-benda yang kita rasa tak perlu tunjuk pun tak apa, kita akan simpan di tempat yang sepatutnya. Okay, itu adalah maksud abstraction. And then encapsulation. All data members of class are declared private. Some method may be private too. So, penting untuk kamu faham. Sebab apa? Kalau kamu ingat lagi, test untuk SEM lepas dia tanya berkenaan encapsulation kan. So, ramai yang jawab tak betul juga. So, pentinglah untuk kamu faham. Bila kamu faham, baru kamu mudah nak ingat. Okay, so encapsulation maksudnya data member, attribute tu kita declare sebagai private. Method pun kita declare sebagai private. Object is designed to be self-contained module, include the behavior and data together in one container. Okay, maksudnya kita privatekan data dan method. Okay, method tu tak wajib lah private. Tapi attribute kita wajib private. Sebab apa? Supaya attribute tu boleh digunakan untuk kelas tu sahaja. So, itu adalah untuk encapsulation. Data hiding, declaring the object data to be private so it will not be accessible by non-member module. Supaya ianya tak boleh diakses oleh kelas-kelas yang lain. So, itu adalah maksud encapsulation. Kita setkan attribute sebagai private. And then inheritance, the use of extends ability to create new classes from existing class. Okay, inheritance ni kita ada super class and subclass ataupun parent class, child class. Okay, sebab apa? Sebab child class ni dia akan inherit attribute dan method daripada parent class. Okay, dia extend. And then polymorphism, the use of abstract classes and virtual methods. Okay, polymorphism dengan abstract ni dia relate. Okay, one single statement is used to call a various methods. Okay, the exact method to be called is only known during runtime. Okay, maksudnya polymorphism ni method tu kita guna satu nama, tetapi dia boleh buat ada banyak method yang menggunakan satu nama. Okay, maksudnya ada beberapa method yang berbeza menggunakan nama yang sama. Okay, tapi method yang dijalankan, proses yang dijalankan adalah berbeza dan hanya boleh diketahui semasa kita run the program. Method mana yang dia nak guna, kita akan tahu bila kita run the program. Okay, itu adalah maksud polymorphism. Okay, cuba fahamkan dulu maksud asas dia supaya mudah untuk kamu ingat lah lepas ni. Okay, ni dia explain sikit berkenaan abstraction. Focus only the important facts about the problem at hand to design, produce and discard so that it can be easily used without knowing the details of how it works. Okay, so abstraction ni kita nak lebih fokuskan kepada yang penting. Okay, yang mana yang complicated, yang kalau kita tak tahu pun tak apa, kita simpan, kita letak di tempat lain. So, contohnya, when you drive a car, you don't have to know how the gasoline and air are mixed and ignited. Instead, you only have to know how to use the control. Okay, so maksudnya kita tak perlu pun nak tahu macam mana proses gas dengan udara ni kan. Macam mana dia membantu dalam kita membantu pembakaran untuk menggerakkan enjin kan, enjin kereta. Kita tak perlu tahu pun. Kita hanya cuma perlu tahu isi minyak, tutup, start enjin, tekan minyak, jalan kan. Kita perlu tahu tu, yang basic, yang penting je.
Proses behind tu kita tak perlu nak tahu. So samalah kita menggunakan konsep abstraction ni untuk Java coding juga. Ataupun draw map. Okay, kalau kamu tengok map kan, map tu dia tak ikut pun uh, apa detail, tak ikut pun sedetail yang ada di permukaan bumi ni kan. Dia akan tunjuk benda-benda yang penting saja. Okay, kalau kamu tengok dalam Waze ke ataupun Google Map kan, bila kita, Google Map kan, bila kita nak bawa direction kan, dia tak tunjuk pun semua detail tu. Okay, dia hanya tunjuk benda yang penting, jalan, kereta. So kalau ada kenderaan ke atau jam ke, dia tunjuk yang tu je. Dia tak tunjuk yang detail, yang real. Okay. Sebab apa? Sebab benda-benda tu tak perlu pun. Bila kamu nak menggunakan Waze kan, kamu tak perlu tahu pun, tepi jalan tu ada berapa banyak pokok, ada berapa banyak tong sampah ataupun apa-apa lagi kan. Yang tak penting tu dia timpan lah. Kalau kamu nak tahu detail, kamu guna zoom. Bila zoom boleh tunjuk detail kan. So itulah konsep abstraction. Dia hanya memaparkan benda-benda yang penting saja. Okey, yang ni sama juga kamu boleh baca ni. Dia melibatkan apa? Mobile ni. Okey. Abstraction, the act of representing essential feature without including the background details or explanation. Okay, kita hanya tunjukkan benda-benda yang penting. Yang tak penting kita letak di belakang. Okay, used to manage complexity. Okay, untuk membuatkan benda tu nampak mudah. Okay, manage complexity, untuk menguruskan benda-benda yang kompleks, yang complicated, yang detail, yang susah kan. So bila kita just buat abstract, dia coding kita nampak lebih mudah lah. Okay. Abstraction can be managed through the use of hierarchical classification. Okay. So abstraction ni dia melibatkan dengan inheritance lah. Okay, hierarchical inheritance, super and child class. So kalau kamu tengok contoh di sini, okay, kita declare using abstract keyword, abstract class, abstract demo. And then public, dia ada method dia, public void my method. And then ada satu lagi method, abstract method. Okay, abstract public void another method. Okay, kelas ni, kalau dia ada abstract method, kelas itu automatically akan dikenali sebagai abstract class. Okay, itu keyword dia. Kalau kelas tu ada abstract method, meaning kelas itu adalah abstract class. Okay, dan abstract method ni kita hanya tulis saja, abstract public void another method. Ada nama method lah sini kan, calculate total ke, okay, ataupun print detail ke, and so on. Okay, and then kurungan semicolon, sudah. Operation dalam dia tak ada pun. Itu adalah apa yang kita panggil sebagai abstract method. Okay, kan nampak ni, abstract public void another method. Okay, ataupun kita letak calculate total method. Okay, calculate total and then semicolon. So dia stop, habis. Proses calculation dia tak ada pun dalam ni. Sebab apa? Kita nak simplify. Okay, kita nak hide kan dah. So abstract method detailnya ada di child class. Child class yang inherit method ni, dia akan perform lah calculate total punya operation. So dia ada di kelas yang lain. So di main punya kelas ni dia tak tunjuk pun. So that's why kita kenalikan kelas tu sebagai abstract class. Okay, itu adalah konsep abstraction. Okay, ada abstract method dalam content tak ada operation, zero, stop at here. Kita cuma letak nama method saja. Proses yang berlaku untuk method abstract ni akan dijalankan oleh kelas lain. Okay, adalah child class. Next, encapsulation. The mechanism that binds together code and the data it manipulates and keeps both safe from the outside interference and misuse. Access to the code and data inside the wrapper is tightly controlled through a well-defined interface. Okey, contohnya dalam satu kelas objek tu, kelas person, kamu privatekan attribute dia. Private int name, private int IC number, private int address. So kamu privatekan dia. And then bila attribute tu private, dia boleh digunakan oleh kelas tu saja, kelas person tu sahaja.
Dia tak boleh digunakan oleh kelas daripada luar. Modul yang lain tak boleh digunakan. Okay. So itu adalah maksud encapsulation. Okay. Method dalam kelas tu sahaja boleh guna attribute tu. Method kelas lain tak boleh. Okay, so yang tu in detail nanti kita akan tengok dalam coding untuk encapsulation nanti. Also known as data hiding, only objects method can modify information in the object. Okay, hanya method dalam kelas tersebut sahaja boleh menggunakan attribute yang kamu private tu dalam kelas tu. Analogy, ATM machine can only update accounts of one person or object only. Kan, contohnya ATM machine lah, account kan. Setiap orang dia ada account tersendiri. Okay. Jadi hanya account orang tu saja boleh mengubah dia punya detail. Kan? Dia punya account balance, dia nak withdraw ataupun deposit kan. Dia tak boleh nak menggunakan account dia untuk modify account orang lain. Tak boleh. Okay, dia tak boleh. Only that dia boleh transfer money lah kan. Cumanya dia tak boleh menggunakan account dia untuk withdraw account orang lain. Itu tak boleh yang tu. Okay, so this is the difference between abstraction and encapsulation. Abstraction is a general concept formed by extracting common features from specific examples or the act of withdrawing or removing something unnecessary. Okay, abstraction ni maksudnya kita akan sembunyikan benda-benda yang tak penting. Manakala encapsulation, data hiding juga, tapi dengan tujuan untuk keep both safe from outside interference and misuse. Untuk mengelakkan data tu digunakan oleh kelas lain dan menyalahgunakan attribute tu lah. Okay. Abstraction ni dia hide data yang unnecessary. Okay. Manakala encapsulation ni dia hide data sebab nak menyelamatkan data tu lah. Okay. Sebagai protection. You can use abstraction using interface and abstract class. Okay, abstraction kita ada abstract class. Manakala encapsulation kita guna access modifier ni. Public, protected, private ni. Kita guna keyword ni. Public ke, protected ke atau private. Okay, ini keyword dah. Make sure kamu boleh bezakan antara abstraction dan encapsulation. Abstraction solve the problem in design level. Encapsulation solve the problem in implementation level. Okay. For simplicity, abstraction means hiding implementation using abstract class and interface. For simplicity, encapsulation means hiding data using getters and setters. Okay. So that's why untuk abstraction kita ada abstract class dan abstract method. Manakala untuk encapsulation, okay, dalam satu objek kelas tu kamu declare attribute dia sebagai private kan. Private string name, private int mobile phone, private string address. Jadi untuk method yang boleh menggunakan private ni kita guna getters and setters. Okay. Public void set nama attribute tu. And then public string get name, public string get address and so on. So encapsulation keyword dia adalah get and setters ni. Okay. Method setters ataupun mutator dan method getter, accessor yang ada dalam objek kelas tu yang dapat menggunakan attribute yang kita privatekan. Okay, ini perbezaan. Inheritance, the process by which one object acquires the properties of another object. An object need only to define all those qualities that make it unique within its class. It inherits its general attribute from its parents. Okay, untuk sesuatu objek tu, attribute yang general, yang mana semua objek ada, kita letakkan di parent class. Manakala objek yang ada attribute yang berbeza, dalam masa yang sama, dia ada attribute yang sama dengan parent class, tetapi dia juga ada pertambahan attribute yang berbeza. Jadi, disebabkan ada pertambahan itu, kita boleh pecahkan dia sebagai child class ataupun subclass. Okay. A subclass has at least one attribute or method that differ from its superclass. Kena faham ni ya? Subclass kurang-kurangnya ada satu attribute ataupun method yang berbeza dengan superclass. Attribute dan method ni sama. Dia guna juga.
attribute dan method yang ada di superclass. Tetapi dia ada satu ataupun lebih lah perbezaan attribute atau method berbanding superclass. So kita keluarkan dia, jadikan ia sebagai subclass. Ada name base class or derived class. Okay, base ni super, derived ni child, sub. Okay, parent class and child class. Inheritance is a way of organizing classes. Terms come from inheritance of traits like eye color, hair color, and so on. Classes with properties in common can be grouped so that their common properties are only defined once. Sebab tu kita nak reuse balik dia kod kan. Sebab apa? Sebab objek-objek ni kadang-kadang dia ada karakteristik yang sama. So, karakteristik yang sama tu kita letakkan di superclass. Yang berbeza ada di subclass. Okay. Superclass inherit its attributes and methods to the subclass. Subclass can inherit all its superclass attributes and methods besides having its own unique attributes and methods. Okay, so contohnya di sini kita ada vehicle. Vehicle ni adalah superclass, kan? Vehicle maksudnya kenderaan tu mesti dia ada warna, dia ada seaters, dia ada apa lagi? Types of engine and so on. Okay. And then subclass kepada vehicle adalah automobil, motorcycle, bus. Okay. Ketiga-tiga ni ada karakteristik yang sama, which is color, and then number of seaters, and then apa lagi? Kan, attribute yang sama ada di vehicle. Cumanya bila pecah ni, motorcycle dia adalah attribute yang berbeza berbanding automobil dan bus. Okay. And then dalam automobil ni pun boleh ada lagi subclass. Automobil boleh ada sedan ataupun sports car. Dalam bus boleh ada luxury bus ataupun school bus. Dia boleh pecahkan lagi. Dan bila pecahkan lagi, attribute dia dalam dua ni mesti berbeza sikit berbanding automobil. Automobil mesti ada satu ataupun lebih lah unique attribute ataupun method yang membezakan antara sport car dengan sedan, luxury bus dengan school bus. Okay. Contoh lain, kita ada mobile phone kan. Mobile phone, attribute yang sama untuk setiap jenis mobile phone, dia ada model, manufacturer, price. Ketiga-tiga attribute ni mesti ada untuk semua jenis mobile phone. Kan, method pun adalah method lah. So, bila kesemua attribute ni general ataupun ada untuk kesemua mobile phone, kita letakkan di superclass lah. And then kita ada dua jenis subclass untuk mobile phone, which is camera phone, PDA phone. Untuk camera phone, kamu tengok, dia ada model, manufacturer, price. Sama kan dengan ni kan? Cumanya dia ada pertambahan attribute, which is pixel. Pixel ni pula tak ada di PDA phone. So, that's why dia berbeza. So, that's why camera phone ni disebabkan dia ada unique attribute, pertambahan attribute, which is pixel, dia boleh jadi subclass kepada mobile phone. Sama juga PDA phone ni, dia ada model, manufacturer, price. Kan? Sama. Model, manufacturer, price. Tetapi dia ada pertambahan attribute which is memory cap. Memory cap. Di camera phone tak ada pula memory cap kan. So dia ada satu attribute yang unik yang membezakan dia antara PDA phone, antara camera phone dan mobile phone ni. So dia dikategori sebagai subclass yang kedua lah. Okay, sebab apa? Sebab masing-masing ada attribute yang berbeza compare to superclass. So ini adalah konsep inheritance lah. Next, polymorphism. Okay, the terms come from Greek that stand for many form. Polymorphism means many form. Maksudnya banyak bentuk kan. A feature that allows one interface to be used for a general class or actions. One interface, multiple methods. Can be applied in the overload methods, a few methods that have the same name but with different parameters. Okay, polymorphism ni maksudnya method tu nama yang sama, tetapi dia ada proses yang banyak. Ada bermacam-macam jenis proses. Maksudnya kita ada banyak metod ni banyak tetapi menggunakan satu nama yang sama. Okay, metod-metod ni dia menjalankan proses yang berbeza lah. Contoh, the same word or phrase can mean different things in different context. So, analogi dia, in English, bank can mean side of a river.
or a place to put money. So dalam English, bank ni boleh jadi juga sisi dalam sungai, okay, tepi sungai tu, ataupun boleh jadi tempat duit kita simpan duit, kan, bank. So maksudnya satu nama tetapi membawa kepada banyak makna. Untuk konsep programming, contohnya rectangle. Kita ada kelas rectangle untuk objek rectangle. Variable dia adalah length, width, height. Methods dia. Kalau kita tengok sini ada dua kan. Display shape, display shape. Sama je nama. Display shape, display shape. Tetapi yang membezakan adalah parameter dalam ni. Kita ada char simbol. Yang kedua, integer A. So dia berbeza. Jadi bila berbeza, mesti proses dalam ni pun berbeza lah. Okay. Tetapi nama sama. Nama method sama. Display shape, display shape. Dalam ni berbeza. Parameter list berbeza. Okay. This class has two methods with same name but with different type of parameter. Kalau kamu ingat lagi method overloading. Okay, yang mana method overloading itu adalah nama sama. Cumanya dalam ni dia akan, yang membezakan adalah sama ada kalau bilangan parameter dalam ni sama, data type dia kena berbeza. Okay. Contoh ni char. Ni integer kan. So berbeza. Tapi dia ada satu je parameter. Kan. Ataupun number data type ni sama tetapi number of parameter dalam ni berbeza. Contoh atas ni ada 2, bawah ada 1. Tetapi menggunakan data type char dua-dua kan. So itu pun boleh juga untuk polymorphism method overloading. Okay, so object oriented programming language, ini adalah language yang digunakan lah, yang menggunakan object oriented. Okay. So untuk kita akan guna Java lah. C++ kita dah kemudahan guna sebelum ni. Next, kita akan guna Java. Conclusion, elements of an object are attribute, behavior, and identity. A class is a collection of objects of similar type. Okay. Class, object with similar type. Make sure kamu fahamkan konsep ni untuk nanti kamu buat projek kamu. Okay, kalau boleh saya tak mau kamu silap konsep, tak mau silap pemahaman. Okay, untuk kamu buat projek kamu nanti. An object is comprised of data and operations that manipulate this data. Characteristics of object-oriented programming is abstraction, encapsulation, inheritance, and polymorphism, from which you will learn all of this more detail in the topics that we will cover after this. Okay. Okay.